Alhamdulillah, kita pada hari ini marilah saya waktu baik satu risalah kecil. Nah, iaitu risalah mengenai dengan apa dia Aidil Adha menurut hari Arafah adalah syariatullah yang membawa kesatuan ummah. Sebenarnya saya waktu baik ni mai 3 tahun mai dah, tapi ni kita ada besar sikit, kadang-kadang saya beli pun boleh. Nah, saya rengkah tu baik jadi halah-luh dalam neblah muka. Hari ini saya keluar, boleh dia mau tak ada bagi wak tak sudah kan, Allah alam. Nah tu cari tengoklah dah, kalau wak sudah dah mari bagi take demo. Nah lepas tu demo nak wih duit lah mana surah demo wak bayar ke kertas tu dah. Budak-budak dua kerja tu dah. Ah tu dah. Supaya kita boleh ambil benda ni untuk wak pengertian sesuai dengan gelombang-gelombang hok jadi tempat kita sai dua ni. Ah bersalah ramanya begitu gini sebab nah marinya fitnah daripada pihak pusat kita tu menyebabkan timbulnya masalah. Jadi iklan daripada pihak baru ni tu membawa kepada timbulnya masalah di kalangan umat Islam. Lalu tu saya kena beri penerangan lah sikit sebanyak, tidaklah nak cuba nah begitu begini tidak. Mudah-mudahan apabila kita faham tu dia boleh mendatangkan kebaikan kepada setiap orang lah. Nah kalau tak faham juga mula nak jadi kelahi teruk lah. Nah oleh itu maka kita pakak faham. Lepas tu lahna-lahna nak buat, kita pakak fikir tengok jadi halah-luh. Nah tilik tengok jadi rakok molek, supaya kita jangan orang panggil terperangkap di dalam perangkap-perangkap yang kadang-kadang ada mengaduk teher perangkap dah kepada puak-puak kita nak terjun dalam perangkap tu pun kita mikir juga. Oleh itu maka kita hari ini kita mari memahami dalam masa dekat-dekat 2 jam ni kita memahami Aidil Adha menurut hari Arafah adalah syariat Allah, bukan syariat manusia, yang membawa kesatuan ummah. Nagonya ialah kesatuan ummah. Mau jadi ummah ni sa. Sebab tu keroh segala dunia gi hipun setepak. Tujuan nak nampak sa tu. Nah, jadi orang negeri Pak Ita pergi, negeri Malaysia pergi, Indonesia pergi. Lepas tu saling bih pakaian Indonesia, pakaian Malaysia, Filipin, pakaian budaya tak bih. Ambil pakaian Allah Ta'ala nak, iaitu pakaian putih. Semua tu tujuan nak jadi so. Haji-haji ni lambang kesatuan umat. Jadi boleh kasih setengah orang tu jadi lambang perpecahan umat. Itu kita tak say tu. Kalau kita guna haji ni jadi lambang perpecahan umat tu, jadi nampak kata puak kita tak nampak go haji. Nak tahu kata jing wah dak kok mano. Pasal kita tak nampak go haji itu gapo dia. Go haji ni tujuan ya padah kerahnya wa azim fin nas bil haji, tujuan nak menyatu umat. Oi nampak ummatan wahidah. Mari setiap penjuru Allah hitamlah putihlah kuninglah merahlah bobo ada cak. Mari dok pakak berepon serena adik-beradik dia. Boleh kita wak nyicer. Nah ni satu kesilapan besar. Nah saya nak mikir kata noi orang umat Islam ni pakak fikir we haluh. Kata tujuan haji gapo, maqasidul haji gapo, maqasidul Aidil Adha tu gapo dia. Supaya bukan sekadar nak hipong orang di pada Arafah, orang seluruh dunia pun ujari nampak so belaka. Hatu haji he umat Islam. He umat Islam. Itulah tujuan Tuhan kamu daripada haji yang dia fardu ke atas kamu. Nah, oleh itu maka kita nak buat gano, nampak kata so. Poso pakak poso so belaka jangan mu poso hari ni esok esok orang ni poso hari ni tak poso. Dia orang panggil luput tujuan go haji tu luput. Saya tu nak minta lah kepada umat-umat Islam khususnya pemimpin-pemimpin supaya dia tu arah rakyat jelata supaya duduk dalam barisan yang satu sedunia, bukan satu sekapung kita tu tak. Satu sedunia berpusat kepada Makkatul Mukarramah, Arafah, Muna, Muzdalifah dan Masyairul Haram tu pusat umat Islam. Jadi nak gantung situ belaka. Jadi nampak cut sun kelang duduk di Mekah. Patut lain jadi serambi dia belaka. Pakak poso serupa, raya serupa, hak tu asal dia.
Tapi di celah-celah yang komunikasi panggil alat perhubungnya susah masa dulu tu, ulama-ulama ijtihad kata anulom wi orang tak nampak tu, anulom wi masa tu. Allah ni tak ada guna anulom, klik pada asal tujuanlah. Sebab terletak ada komputer, ada segala alat komunikasi ada belaka. Tak ada sebab untuk kita nak klik kepada zaman uzur dia panggil. Kita sehat dah duk pakai ijtihad orang zaman uzur. Ha, tak kena. Masyarakat uzur dulu tu, masyarakat tak ada teknologi, bolehlah kita nak bersalah pendapat. Nampak tak? Apabila masyarakat sudah sehat dengan segala komputer, teknologi, alat komunikasi ni jelas belaka dah, buat apa kita nak bawa klik kepada zaman uzur semula? Wasap tak kena situ dah. Aning semua ni duduk di atas konsep pemimpin tu, dia kena nampak benar-benar lah ni. Nah, pemimpin kena nampak tujuan ummah.